Assalamualaikum and hi, welcome back. So next we'll do example 3. Two particles of mass 0.25 and 0.35 kg are placed 0.155 meter apart. A third particle of mass 0.055 kg is placed in between them. So let us first sketch the position of objects here before we look at the question. So what we have here is particles ones. Let's say this is M1 with a mass of 0.25 kg and M2 kita adalah 0.35 kg. So we have two mass here which are placed 0.55 meter apart. So jarak antara objek 1 dan objek 2 adalah sebanyak 0.155 meter. A third particle of mass 0.055 is placed in between them. So kita ada 0.055 mass, another mass here has been placed in between them. Okay, kita tak tahu di mana lokasi duduknya, maksudnya jarak dia kita tak tahu. So kita simply letaklah, let's say this is my mass 3 yang mempunyai 0.055 kg. Okay. And then dia kata calculate the gravitational force. Gravitational force adalah F. Okay. Acting on the third particle. Maksudnya dia nak tahu force on the third particle. So F3. If it is placed at 0.055 meter from 0.35 kg. So maksudnya dia dah bagi tahu jarak dalam soalan, iaitu jarak dia adalah 0.055 daripada objek yang berat dia 0.35. So objek 0.35 is our mass 2. This one here. Okay, so jarak antara mass 2 dengan mass 3 adalah diberi sebanyak 0.055 meter. Let's say this is that distance. Okay. So, kalau the whole distance iaitu jarak antara 1 dengan 2 adalah 0.155 and the distance between 3 and 2 adalah 0.055, maka jarak daripada 1 to 3 ini you can do your max lah. Basically, boleh ambil 0.155 tolak dengan 0.055, you'll get 0.1 meter. So, jarak dari sini ke sini adalah 0.1 meter. Okay, settle. Soalan suruh cari gravitational force acting on the third particle, iaitu objek ketiga kita. Kita nak cari F3. Okay, we know F dekat sini dalam chapter ni adalah Gmm over R square. And this is Newton's law of gravitational, which is gravitational force. Dia cakap any two particles will experience attractive force. Maksudnya bila ada dua particles yang being placed close to each other ataupun berada dalam kawasan yang berdekatan, mereka akan attract each other. Okay, dia akan attract each other. So sekarang kalau awak tengok, kita nak tahu the force on M3. Dikelilingi M3 ini ada dua objek, iaitu M1 dan juga M2. This M3 akan experience attractive force with both the object. Maksudnya dia akan tertarik dengan objek satu dan juga dia akan tertarik dengan objek 2. Maka dia akan ada dua attractive force because dia ada dua objek di sekeliling dia. Okay, and then kita kena cari secara overallnya dia akan lebih ke arah siapa. Sebab dua-dua orang menarik. So dia akan ada F1 on 3 dan juga F2 on 3. So you're going to experience two attractive force here. So to find F3 iaitu total attractive force, dia akan jadi F13 plus with F23 basically. Okay, so apa kita buat adalah kita cari F13 dulu. F13 akan sama dengan G mass 1 mass 3 over R13, iaitu jarak antara objek 1 dan 3, squarekan mereka. G is a constant here, 6.67 times 10 to the power negative 11 multiply with the mass 1 objek 1 0.25, mass 3 objek 3 0.055, and then the distance between object 1 and 2 which is 0.1, kita squarekan dia. Jangan lupa square.
Ini adalah antara careless mistake yang pelajar suka buat. Dia suka tertinggal square itu. And then now you press your calculator to get your answer for the force here. So kita akan dapat 9.17 times 10 to the power negative 11 Newton. Okay, this is the force. And then kalau kamu tengok direction dia adalah to the left. To the left. Remember, force adalah vector quantity. Kena consider direction. Direction dia kita dah tentukan tadi. Sebab kita cakap attractive force, maka dia akan bergerak ke arah kawan di sekeliling dia itu. So, bila kita cakap antara M1 dan juga M3, so M3 akan tertarik ke arah M1. Di mana M1 duduk di kiri, maka dia akan bergerak ke kiri. Okey, kenapa saya tulis to the vector? Saya pun tak faham. To the left sebenarnya. And then next, we are going to find F2 on 3. The force by object 2 on object 3. Particles 2 on particles 3. Okay, subjek kita dekat sini adalah objek ketiga sahaja. Okay, so the equation becomes M2 M3 over R23 square. So sama, masukkan semua constant yang kita tahu. 11, mass 1 adalah, mass 2 adalah 0.35, mass 3 adalah 0.55, and then you divide with 0.055 square, jangan lupa. And then now what you do is you press your calculator to get the answer for the force 23 dekat sini. And then you'll get 4.24 times 10 to the power negative 10. Kali ini to the right. Sebab objek 2 berada di kanan, objek 3 akan tertarik ke arah objek 2, maka dia akan bergerak ke kanan. So now what we can do here is we can simply find the total force acting on object 3 due to 2 other object di sekelilingi dia. Okay. So kita akan campur dua-dua ni, F13 plus F23. However, F13 direction dia ke kiri, negative. Consider the direction. 9.17 times 10, negative 11, plus with object F23, force F23 is to the right, times 10 to the power negative 10. So now you tinggal tekan calculator sahaja. Negative 11 plus with 4.24 exponent negative 10. You should get 3.32 times 10 to the power negative 10 Newton. Okay, kalau kamu tengok, jawapan kamu dapat dekat sini adalah bersifat positif dekat sini. Maksudnya tak ada negatif yang keluar. Maksudnya dia bersifat positif. Dia akan bergerak to the right sebenarnya. Okay, tertinggal dekat sini, tolong isi to the right. Okay, tertinggal direction. Okay, to the right. Maksudnya walaupun objek 3 ini menerima tarikan dengan objek 1 dan juga objek 2, eventually dia akan bergerak ke arah objek kedua sebab tarikan di antara dia dengan objek kedua lebih kuat. Okay. So next, kita nak tengok pada example B dekat sini. Determine where a third particle should be placed for a zero gravitational force on it. Okey, dia kata tentukan di mana objek ketiga ini sepatutnya duduk supaya dia punya force dekat sini adalah kosong. Okey, sama saja macam kita buat soalan A tadi, di mana dalam soalan A kita dah tahu di mana duduknya objek M3 ini. Sekarang dia suruh tentukan dekat mana dia boleh duduk, apa jarak dia supaya kita dapat F3 ini sebanyak seperti kosong. The total force on F3 should be 0. Tadi kita dapat total force adalah 3.32. Kita tak nak ada nilai. Maksudnya kita akan terima daya tarikan yang sama banyak antara kedua-dua objek supaya total force mereka akan kosong. Kenapa saya cakap sama banyak supaya dapat kosong adalah satu tarik ke kanan, satu lagi tarik ke kiri. If you were to have attractive force with the same amount on the opposite direction, total dia akan dapat kosong. Okay, kita akan tengok mathematically dia macam mana dekat sini. Alright. So apa yang saya nak buat dekat sini adalah I'm going to bring all this thing ke bawah. I'm going to bring all this thing ke bawah supaya saya tak perlu padam yang ini dan saya boleh jawab dekat atas itu supaya it is much closer to the question so that we can see. Alright. Okay. Apa yang kita tak tahu sekarang adalah jarak. Kita nak tahu jarak ini.
Okay, you know the total distance. Okay, you know the total distance, which is yang ini. Ini total jarak kita antara 1 dengan 2. Sekarang, di mana patutnya objek ketiga ini duduk supaya kita dapat total force on 3. Maksudnya F3 kena sama dengan 0. Which means tadi kita kata F3 dia akan experience attractive antara 1, 3 dan juga 2, 3. So, F3 which is equals to F13 plus F23 sama dengan 0. Okay. So, kita tahu F13 dia ke kiri. Direction dia kita dah tahu. Direction dia ke kiri. So, negative F13 whatever the value is. Tapi direction dia ke kiri. Campur dengan F23 ke kanan. Positive F23. Dua-dua ni bila tambah kita kena dapat 0. So, which indirectly means that F13 bawa ke kiri sama dengan F23. Maksudnya dari segi magnitude, daya tarikan yang mereka akan alami adalah sama. Okay. Cuma direction mereka berbeza. So, we know that F13 must equals to F23. So, apa kita nak buat adalah kita nak proceed daripada pemahaman ini. We are going to proceed with this understanding here to do our question B now. Okay. So, since we dah cakap F13 is equals to F23, kita masukkan semua nilai yang kita tahu iaitu G M1 M3 over jarak antara 1 dan 3 square samakan dengan G M2 M3 over R23 square. Okay, next. As you can see, G adalah constant. Kiri dan kanan ada. Kita boleh cancel. And then, next kita tengok M3. M3, kiri ada, kanan pun ada nilai yang sama. So, kita boleh cancel juga. So, tinggal M1 over R13 square samakan dengan M2 over R23 square. Okay. So, R12 ini kita tak tahu apa jarak dia. R13 kita tak tahu apa jarak dia. Let's say kita panggil dia sebagai X. Let's say I call this as X here. And then, apa yang akan jadi kepada jarak antara 3 dengan 2 pula sekarang adalah, if this is X, jarak ini akan jadi the total length minus the X. Okay, so dia akan jadi 0.155 meter tolak dengan X. Sebab ini kita panggil dia X tadi. Alright, now I'm going to substitute the value so that I can find the unknown distance. Maksudnya di mana dia patut duduk itu supaya kita boleh dapat daya tarikan yang kosong. So, mass 1 dekat sini adalah 0.25 bahagi dengan jarak antara 1 dengan 3 iaitu X square. Samakan dengan M2 dekat sini adalah 0.35 divided by 0.155 minus X. The whole thing dekat sini awak kena squarekan dia. Alright. And then apa kita buat adalah kita kiri kanankan dia. Bawa kiri kanan darab silang 0.155 minus X square. Minus X the whole thing square. 0.25 sama dengan 0.35 X dekat sini. Alright. Okay, kejap Kita kecilkan kawan ni supaya I have more space. Sebab kita nak buat quite a long max juga dekat sini. Okay, ini awak kembangkan sebab dia square, betul tak? So, kita kembangkan dia. Bila awak kembangkan, what you going to get adalah 0.024 plus X square minus 0.31X darab dengan 0.25 0.35X. Okey. So, awak boleh kembangkan ini ataupun awak boleh bawa ni bahagi dengan sini. So, saya nak buat apa? Saya nak bahagi. Saya tak nak kembangkan sebab bila kembangkan kena darab dengan semua. Banyak kerja. Saya nak kurangkan kerja saya. But it's fine if you want to kembangkan. Tak ada masalah. So, you'll get here on this side 1.4 X square. Sebab saya bawa ini ke sini. Saya bahagi. And then this one here, rearrange supaya nampak cantik. X square minus 0.31X plus 0.024
sama dengan 1.4x. So, now bawa everything to the left sini. So, x square minus 1.4x. Ini bawa ke sini. 1 tolak 1.4. You should get negative. So, negative 0.4 x square minus 0.31x plus 0.024 sama dengan kosong. And then sekarang tekan calculator to solve your simultaneous equation dekat to solve your equation dekat sini. Negative 0.4 negative 0.31. Tertinggal negative, sorry. Let me recalculate this equation. Degree 2. First one is negative 0.4, negative 0.31, and then 0.024. You should get x kamu sebanyak negatif 0.85 ataupun 0.071 meter. Since ini negatif, kita pun neglect dia, kita ignore dia. So the answer should be 0.71 meter. So maksudnya your x here is 0.71 meter. So kalau kita kembali tengok balik dekat atas, 0.71 meter ni adalah nilai x ni, iaitu jarak daripada objek 1 ke objek 3. Alright. So kalau kamu tengok jawapan pun dia bagi 0.071 meter from 0.25 kg particle. So ini adalah objek satu kita, which is 0.25 kg particle. So you have to state clearly lah daripada mana nilai ini. So therefore particles 3 should be placed at 0.071 meter from 0.25 kg particle. Ataupun boleh jadi awak guna cara yang bertentangan, iaitu awak jadikan ini sebagai x, maksudnya jarak ni sebagai x, jarak ini akan jadi 0.155 minus x. Tak ada masalah, tapi awak akan dapat the opposite lah. Yang penting adalah you're still going to get in between this distance. Okay, kalau daripada sini, kalau daripada objek ketiga, jawapan dia adalah 0.085. Kalau daripada objek 1, jarak dia adalah 0.071. Kalau daripada objek 2, jarak dia adalah 0.08. So basically kalau kamu tengok 0.155 tolak dengan 0.071 tadi tu, awak akan dapat 0.084.